Semua kerana siapa kali kemangkuda bawa yang istimewa warke, nero histernaru, anantaram, ikalian mahot semallo, tetapi syarikat mahe mahane wajib dimiliki tanor, tetapi jodaya ado mahane biasa mahe terhadap misi tanor, kau ini tetapi jodaya ado setiada ado perjanji apa, hanya setiada ada jemai nama orang mah. Shri Shri Priyam